Assalamualaikum, bersama saya dalam channel AJ Roslan untuk BDP Strength of Materials. Pada kali ini kita akan melihat kepada shear force dan bending moment kuliah yang kedua. Jangan lupa untuk subscribe dan tekan button loceng. Contoh yang kedua, katakanlah saya ada satu rasuk yang disangga pada kedua hujungnya A dan D dan dikenakan beban 30 kN dan 20 kN seperti dalam gambar rajah. Step yang pertama, kita perlu membuat imbangan daya di mana jumlah daya ke atas sama juga dengan jumlah daya ke bawah. RA tambah RD sama juga dengan 30 tambah 20. Maka kita akan dapat RA 50 tolak RD. Untuk seterusnya, momen melawan arah jam sama juga dengan momen melawan arah jam. 20 darab 2 tambah 20 darab 8 sama juga dengan 10 darab dengan RD, di mana momen adalah jarak darab dengan daya. Step yang kedua, gantikan persamaan 2 tadi ke dalam persamaan 1, maka kita akan dapat nilai RA adalah 28 kN. Step yang ketiga, lakarkan free body diagram, di mana kita akan gantikan RA dan RB tadi dengan nilai yang kita telah dapat dalam pengiraan. Seterusnya, kita akan melakarkan shear force diagram. Shear force diagram adalah nilai daya yang berada dalam gambar rajah kita, di mana pada titik X sama juga dengan 0, V adalah 28. Pada X sama juga dengan 2, V adalah negatif 2 dan seterusnya. Maka kita gantikan dalam gambar rajah sebagai shear force diagram. Step yang kelima, lakarkan bending moment diagram, di mana bending moment diagram adalah luas di bawah graf. Kita perlu mendapatkan luas jika segi 4 tepat, panjang darab lebar. Jika segitiga, perlu menggunakan formula untuk segitiga, di mana seperti kita tahu pada X sama juga dengan 0, M adalah 0. X sama juga dengan 2, M adalah 56. X sama juga dengan 8, M adalah 44 dan seterusnya. Kita lihat contoh yang ketiga. Katakanlah saya ada satu beam yang disangga pada titik A dan D seperti dalam gambar rajah, dan dikenakan juga dengan beban teragih seragam seperti dalam gambar rajah tertera di skrin anda. Untuk beban teragih seragam, kita perlu ubahkan dia sebagai dengan satu nilai pada bahagian tengah. Kita darabkan dengan dia punya jarak. Maka kita boleh buat imbangan daya, di mana jumlah daya ke atas sama juga dengan jumlah daya ke bawah. So RA sama juga dengan 180 tolak dengan RD. Seterusnya adalah jumlah momen melawan arah jam sama juga dengan jumlah momen mengikut arah jam. So kita akan dapat nilai RD adalah 90 kN dan RA 90 kN. Step yang seterusnya, kita perlu lakarkan free body diagram, di mana kita akan gantikan nilai RA dan nilai RD yang kita dapat pada bahagian bawah. Dan membuat lakaran shear force diagram. Seperti yang saya sudah maklumkan, shear force diagram adalah daya pada titik X sama 0, V dia adalah 90,
X sama juga dengan 8, V dia adalah negatif 90, X sama juga dengan 10, nilai dia adalah kosong. Maka kita lakarkan dalam shear force diagram. Daripada shear force diagram, kita perlu melakarkan bending moment diagram, di mana bending moment diagram adalah luas di bawah graf. Untuk pada titik M sama dengan A, pada MA kosong, pada MB 90/2 180, pada MC sama juga dengan 90/2 tambah setengah darab dengan 90/3, kita akan dapat 315. Pada MD 90/2 tambah dengan setengah darab dengan 90/3, tolak dengan setengah 90/3, kita akan dapat 180. Dan pada ME kita akan dapat nilai kosong. Step yang seterusnya, kita akan masukkan nilai-nilai yang luas di bawah graf tadi di dalam graf bending moment diagram. Seperti dalam gambar rajah pada skrin tuan-puan. Ingat, step yang seterusnya kita perlu mencari maximum point and bending counter point, di mana kita akan menggunakan konsep segitiga serupa. Konsep segitiga serupa adalah salah satu konsep untuk mencari nilai maksimum yang kita boleh gunakan jika ada segitiga dalam gambar rajah bending moment diagram kita. Jika tiada, kita boleh gunakan kaedah-kaedah lain yang boleh digunakan, di mana kalau kita gunakan kaedah segitiga serupa, kita akan dapat nilai X dia adalah 3 ditambah dengan nilai 2 meter daripada tepi. So, pada titik X sama juga dengan 5, itulah nilai maksimum yang berada pada kita punya bahan. Kita unjurkan graf kita ke tepi dan kita bacalah nilai berapa bacaan nilai maksimum yang berlaku pada kita punya bahan. Sekian saja untuk hari ini. Bertemu lagi pada siri-siri akan datang. Terima kasih.